Salam sejahtera dan selamat datang sekali lagi ke channel ini Currents VMY. Pada video kali ini kita akan membongkarkan sesuatu yang cukup panas, cukup kontroversi dan penuh dengan pendedahan yang pastinya akan membuatkan Anda terfikir dua kali tentang halat tuju negara kita. Persoalannya, adakah kerajaan Madani, pimpinan Datuk Seri Anwar Ibrahim benar-benar menunaikan janji reformasi yang pernah dilaungkan, atau sebenarnya semua itu hanyalah sekadar retorik politik untuk memancing undi? Mari kita selami satu persatu pendedahan yang cukup pedas ini. Dalam Perhimpunan Agung Tahunan Bersatu di Shah Alam, Presiden Bersatu yang juga bekas Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin tampil dengan ucapan dasar yang penuh sindiran dan kritikan tajam terhadap kerajaan hari ini. Beliau mendakwa kerajaan perpaduan gagal melaksanakan janji reformasi dan lebih parah lagi menambahkan beban rakyat dengan dasar-dasar bercelaru yang menekan kehidupan seharian. Katanya lagi penghapusan subsidi, kenaikan cukai, pengenalan cukai baru, semuanya membuatkan harga barang melambung tinggi. Rakyat yang sudah sedia sempit kini terpaksa menanggung beban tambahan. Kita masih ingat, sebelum ini kerajaan sering mendakwa penghapusan subsidi adalah langkah penyesaran agar lebih adil. Tetapi realitinya rakyat bawah yang merasa kesannya. Bayangkan, harga minyak masak, beras, dan telur semuanya naik. Ditambah pula dengan cukai baru seperti cukai perkhidmatan digital dan perluasan skop SSD. Rakyat bawahan nampaknya semakin tersepit. Muhyiddin menempelak langkah ini sebagai bukti kerajaan tidak prihatin terhadap nasib rakyat. Dan persoalan yang kita perlu tanya, adakah reformasi yang dijanjikan itu benar-benar untuk rakyat atau hanya untuk menutup kelemahan pentadbiran? Muhyiddin juga mengungkit janji-janji lama yang masih lagi tidak tertunai. Ingat lagi janji yang mahu menurunkan harga minyak, janji mahu menghapuskan tol, dan janji mahu meringankan beban PTN. Sampai hari ini, semua itu hanya tinggal janji yang tersangkut di mulut pemimpin. Bahkan pelantikan politik yang kononnya hendak dihentikan masih lagi berlaku. Kita lihat sendiri bagaimana individu-individu politik tertentu diberikan jawatan dalam GLC dan agensi kerajaan. Jadi, di mana letaknya reformasi yang dilaungkan itu? Adakah reformasi itu hanyalah slogan atau sebenarnya ia sudah dikuburkan sejak hari pertama kerajaan ini dibentuk? Lebih membimbangkan, Muhyiddin menegaskan kerajaan sekarang berdepan dengan krisis keyakinan akibat dakwaan campur tangan politik dalam kes rasuah. Kita tidak boleh lupa, beberapa kes berprofil tinggi yang dahulu dianggap serius tiba-tiba ditarik balik ataupun dilewatkan. Ada yang kata itu hanyalah proses undang-undang biasa, tetapi ramai juga yang melihat ia sebagai tangan gaib politik. Dan disinilah timbul persoalan tentang integriti dan kebebasan badan hakim kita. Bukankah reformasi sepatutnya bermula dengan memastikan undang-undang tidak diperalatkan oleh politik? Selain itu, data ekonomi yang dikemukakan oleh Muhyiddin juga memberi tamparan hebat. Beliau mendakwa pertumbuhan ekonomi negara kini merosot, pelaburan asing menjunam, dan lebihan dagangan jatuh ke paras terendah dalam sejarah mutakhir. Bayangkan, sebuah negara yang pernah digelar Harimau Asia kini semakin hilang taringnya. Beliau membandingkan prestasi ini dengan era pentadbiran Perikatan Nasional ketika negara berdepan pandemi COVID-19. Katanya, walaupun waktu itu penuh dengan cabaran, Malaysia masih lagi mencatatkan pertumbuhan yang tertinggi dengan dagangan kukuh dan keyakinan pelabur yang lebih baik. Ini adalah satu kenyataan yang pasti akan mencetuskan perdebatan. Adakah benar pentadbiran Perikatan Nasional lebih kukuh dari segi ekonomi ataupun sekadar propaganda politik untuk menaikkan imej mereka semula? Muhyiddin akhirnya menegaskan bahwa rakyat ini menuntut perubahan besar dan Malaysia mesti diselamatkan serta diletakkan kembali ke landasan yang betul.
Ayat ini membawa message yang jelas. Beliau coba menawarkan diri dan gabungan Perikatan Nasional sebagai alternatif kepada kerajaan sedia ada. Tetapi di sebalik itu timbul juga persoalan. Adakah rakyat benar-benar mau kembali ke zaman Perikatan Nasional ataupun mereka masih percaya kepada janji-janji Anwar yang katanya sedang merancang reformasi secara berperingkat? Disinilah kita masuk pula ke persoalan kontroversi. Adakah benar kerajaan Anwar gagal sepenuhnya atau sebenarnya rakyat terlalu cepat menilai? Jangan lupa, Anwar mewarisi negara dengan hutang mencecah lebih 1,5 triliun ringgit. Subsidi pula menelan lebih 80 bilion ringgit setahun, jumlah yang jelas tidak mampan dalam jangka panjang. Jadi adakah penghapusan subsidi dan kenaikan cukai itu langkah berani yang tidak populer tetapi perlu, ataupun sekadar bukti kegagalan? Lagi kontroversi apabila kita tanya, adakah mungkin janji-janji reformasi tidak pernah realistik sejak awal lagi dan ia hanyalah gula-gula politik untuk menumbangkan kerajaan sebelumnya? Lebih menarik lagi, kalau benar kerajaan ini gagal, siapakah sebenarnya alternatif yang rakyat boleh percayai? Muhyiddin tampil dengan naratif PN sebagai penyelamat, tetapi jangan lupa rakyat juga masih ingat bagaimana Perikatan Nasional berdepan dengan krisis politik, tukar ganti Perdana Menteri dan dilema darurat sewaktu pandemik. Jadi mungkinkah pilihan rakyat sekarang bukan antara Perikatan Nasional ataupun PHBN, tetapi mencari satu kuasa politik baru yang lebih bersih, lebih jujur, dan lebih berani menunaikan janji? Nah, inilah dilema besar politik Malaysia hari ini. Rakyat terperangkap antara janji yang tidak ditepati dan realiti politik yang penuh dengan kompromi. Maka persoalan paling panas yang saya mau tinggalkan kepada Anda semua, adakah kerajaan Madani benar-benar gagal menunaikan reformasi ataupun sebenarnya semua ini hanyalah permainan politik untuk menjatuhkan keyakinan rakyat terhadap kerajaan? Dan kalau betul kerajaan ini gagal, adakah Anda percaya Muhyiddin dan Perikatan Nasional mampu membawa Malaysia ke arah yang lebih baik, atau kita akan mengulangi sejarah kegagalan yang sama? Ingat, jawabannya bukan di tangan ahli-ahli politik, tetapi jawabannya berada di dalam tangan kita semua sebagai rakyat. Dan disinilah saya ingin tutup dengan satu punchline. Politik Malaysia ibarat pentas sandiwara yang penuh dengan janji manis, tetapi akhirnya rakyatlah yang menanggung pahitnya. Persoalannya sampai bila kita mahu biarkan diri kita ditipu dengan janji-janji reformasi yang tidak pernah lunas? Adakah kita masih sanggup memberi masa ataupun sudah tiba masanya untuk bangkit menuntut perubahan sebenar? Kalau Anda rasa perbincangan ini membuka mata, jangan lupa untuk tekan like dan share video ini kepada rekan-rekan Anda dan subscribe juga ke channel ini Currents via MY. Tinggalkan komen Anda di bawah, di ruangan komen di bawah, karena suara Anda mungkin, bukan lagi mungkin, tetapi sebenarnya lebih penting daripada suara ahli politik itu sendiri. Kita jumpa lagi dalam konten yang seterusnya dengan lebih banyak pendedahan panas dan kontroversi yang pastinya akan membuatkan Anda tidak senang duduk. Salam sejahtera semua, salam reformasi, salam perjuangan. Kita jumpa lagi. Sekian, terima kasih semua.